Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad diberi sambutan rasmi oleh Kerajaan Korea Selatan sempena lawatan 2 hari ke Seoul. Perdana Menteri dan isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali serta delegasi sebelum itu tiba di pangkalan udara Seoul kira-kira jam 1.20 pagi. Hadir menyambut ketibaan beliau dan isteri termasuk Menteri Kesihatan dan Kebajikan Korea Selatan Park Nyung-ho dan Duta Korea Selatan ke Malaysia Lee Chi-bum serta isteri. Kemudian beliau ke penginapan rasminya di Hotel Lotte. Perdana Menteri akan menyertai mesyuarat meja bulat dengan Ketua Industri Korea Selatan di hotel tersebut. Selain itu, beliau dijadual bermesyuarat dengan Kelab Bunga Raya Korea Selatan dan menghadiri Majlis Makan Malam Diaspora Malaysia. Lawatan rasmi itu menyusul selepas berakhirnya sidang kemuncak peringatan ASEAN Rogue 2019 di Busan. Ini merupakan lawatan rasmi Perdana Menteri yang pertama ke Korea Selatan sejak menjawat jawatan sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ketujuh pada bulan Mei 2018.